Dalam banyak-banyak package, dalam jejak package networks ni, mana satu best seller? Nak tahu? So korang like dulu video ni, share and save. Nanti nak bercuti boleh lah korang tengok balik video ni kan. Antara semua package, jejak package networks, best seller jatuh kepada Turki. Kenapa ramai orang nak pergi Turki ni? Ada apa kat Turki? Baik pergi Swiss. Lawa kan? Yeah, boy. Hey, kita pernah ada package ke Swiss lah. Bukan bias. Jom aku explain kenapa Turki ni best seller dalam jejak vacation networks. Actually, jejak vacation dah start daripada 2013 dan kita start dengan Turki. Sampai kita punya crew buat satu buku, I'm a Backpacker Turki. Okay, so kenapa ramai suka pergi Turki kan? So first, Turki ni banyak sejarah Islam. Seperti mana kita tahu, empire terbesar yang terakhir Islam iaitu Empire Osmaniyah. Kita boleh pergi macam-macam tempat bersejarah macam Istanbul, kita boleh pergi Bursa, kita boleh pergi masjid Hagia Sophia, kita boleh pergi masjid Sultan Ahmad. So at least bila kita bercuti, kita bermusafir. Tu musafir yang kita niat tu, at least ada niat nak menimba ilmu kan. At least berbaloi dapat pahala. Kita bercuti bukan cuti sahaja kan, bukan kosong kan, orang kata kan. So yang kedua, Turki ni pun banyak tempat yang lawa-lawa. Salah satu contoh tempat yang memang unik dekat Turki iaitu Cappadocia. Weh, dekat situ memang, weh, kalau korang pergi tu macam dekat planet lain lah. Banyak lagi tempat lain korang pergi tengok hot air balloon kan. Kalau korang tak naik pun, korang tengok view saja pun dah lawa, apatah lagi kalau korang naik. Yang ketiga, senang kita nak cari makanan halal. Kalau dekat luar negara lain, kita nak kena check, kena check sini kan, halal ke tak. Kalau contoh dekat Malaysia ada bazar, ada pasar malam, ada pasar karet, macam-macam kan. Dekat Turki dia punya street food, orang boleh makan dia, majoriti memang halal. Korang jangan risau. Kena ada orang cakap Turki ni dah naik sikit. Ya betul, atas beberapa faktor, antaranya ialah inflasi kan. Tapi Turki ni masih lagi kategori kos yang rendah untuk bercuti kan, nak dibandingkan kalau kita bercuti dekat Eropah. Contoh dalam RM5,000, kalau Eropah dah RM9,000. So kalau bercuti dekat Turki ni masih lagi sangat-sangat berpatutan dan berbaloi lah kan. Ada orang cakap lagi, banyak je package-package Turki dekat company lain kan, kenapa nak kena pilih jejak vacation punya package ni? Kenapa? Apa beza dia? Beza dia, saya beritahu dekat servis. Sebab apa? Korang cuba cek dekat Google Review, korang cek kebanyakan dan majoriti yang pergi ke Turki, dia sangat-sangat berpuas hati dengan kita punya in-house tour leader iaitu Bro Hakim and Bro Shakrawi. Dia sangat-sangat supporting and mesra dengan turis. So dari situ memang akan nampak perbezaan dari segi review. Memang pergi tempat yang sama, itinerary sama, semua sama. Tapi bila tour leader yang berbeza, berbeza dari segi pengalaman ataupun dari segi layanan, memang korang punya pengalaman bercuti tu out lah kalau memang servis dia tak on top, tak tip top kan. So itu sahaja yang saya boleh kongsikan tentang bestseller kami iaitu Turki. Kalau korang berminat nak jalan-jalan ke Turki, jom dengan jejak vacation, klik link di bio. Okay, bye, assalamualaikum.